Wiro. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, maracas. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, bongo. Hora. 5, 6, 7. 5, 6, 7. 5, 6, 7. Guitarra 3. Hora. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Clave. Hora. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. Vaso. 5, 6. 2, 3. 5, 6, 7. 2, 3, 5, 6, 7. 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Conga. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Piano tumbao. 5, 6, 7. 5, 6, 7. 5, 6, 7. Timbal y campana, timbal. 2, 3. 2, 3. 6, 7. 2, 3. 6, 7. 2, 3. A solo timbal. Fiati y campana, bongo. Ahora. 5, 6, 7.